Assalamualaikum. Hari ni Abang Cik akan delivery lah kereta ni. Kereta ni dibeli oleh seorang customer, nama dia Tuan Sabri. So inilah kereta dia, Toyota Velfire ZG 2016 ya. ZG. So bila ZG ni, kereta ni full spec lah, full spec. Okay, jom kita tengok. Okay, so Abang K dah buat siapkan coating. Nampak tak berkilat kan? So Abang K dah berkilatkan kereta ni. Kemudian kita letak tinted. Semua Abang K tolong uruskan untuk Tuan Sabri kita lah. Jadi dia tak payah susah-susah lah. Body kit pun Abang K dah pasangkan. Tayar pun dah tukar tayar baru dah. Nampak. So lawa kan. Macam tu. Jadi kita, mari kita masuk dalam kereta ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Nampak tak? So kereta ni dia ada memory chip. Memory chip. Kemudian dia ada electric seat lah. So untuk model ZG ni, dia ada 4 electric chair. Okay, macam mana? Ni sebelah sana pun electric chair. Jom kita tengok yang belakang pula. Okay. Belakang pun electric chair. So dia seat Mickey Mouse ni lah. Bucket seat. Memang cantik. Okay, memang cantik lah kereta ni. Okey, mari kita start pula kereta ni. Okey, untuk start kereta ni, kita tekan brek. Kita tekan start. Nampak baju ni lambang naik. Sound system kereta ni dia pakai Alpine eh. Alpine sound system. Okey. Memang terbaik di pasaran lah. Lepas tu kereta ni juga dia ada car recorder. Nampak tak? Memory untuk record pun ada siap. Kita bagi dekat Tuan Sabri kita. Okay. So okay, kereta ni dia tahun 2016. So mileage asal dia 44,000. Abang K juga dah servis lah. Abang K dah servis minyak enjin, minyak gear. Sebelum kita dah deliver kat customer, kita akan servis semua siap-siap. Barulah seronok. So untuk Velfire, kita boleh tukarkan menu ni jadi bahasa Inggeris. Jadi tak adalah kita nak kena belajar cakap Jepun kan. Nanti tak tahu pula kanji Jepun tu dia tulis apa kan. Okay. Alright. So mari kita tengok. Ni display dia. So untuk ni kita kena ingat sikit baik. Nampak tak ada apa? Tu dia. Abang K dah letak siap-siap dah. Nanti nak play YouTube pun tak ada masalah. Nak play YouTube ke apa semua tak ada masalah. Netflix pun boleh. Jadi sambil-sambil jalan jauh-jauh tu, kita boleh layan movie. Macam tu. Okay. Jadi mari kita tengok. Okay. So dalam ni kita punya koleksi remote dia. Okay, sekejap. Kita buka satu Okay, kita kembali. So dia ada Netflix. Sebenarnya dia ada banyak benda dalam ni kan. So tapi kita menu utama ni lah kan. So kita tekan YouTube. So apa yang selalu anak-anak tengok? Mestilah UPP. So
boleh lah beli bibin. Ha, okey. Tu dia. Tengok. Ada upin-upin. Ha. Eh, kat belakang ada tak? Kat belakang pun kita bagi ada lah, kan? Okey. Jadi mudahlah untuk nak tengok ada movie berada semua. Senanglah nak jalan jauh semua tak ada masalah. Okey. Ni dia ada dia punya apa nama? Tempat letak tangan. Cup holder. Okey, mai kita tengok. Dekat belakang pula. Mai kita rasa kita duduk kat belakang pula . Alright, sekejap kita pergi belakang. Untuk buka belakang dia, kita buka ni. Kita boleh tekan pun boleh, kita nak tarik tu pun boleh. So, untuk model ni dia dah tambah ada lampu-lampu lah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, nampak screen dia. Besar tak? Set system Alpine bro. Alpine. Nano aircon. Ada nano aircon, ada reading light. Okey. So kita tutup pula, tutup, kita tolak macam ni. Alright. So sajalah bang, kita tak buang plastik ni. Kan. Okey, sebab kita nak bagi ni. So kita boleh buka room light. Room light ni dia color-color dia kita boleh tukar lah. Dia boleh tukar. Nampak tak? Okay, so seat ni pula dekat sini ni. So dekat sini kita boleh adjust ni. Kita nak tidur macam mana ke, kita nak angkat kaki ke, kita adjust ni. Macam tu. Alright. So kat tengah ni dia ada konsol lah. Tengah ni ada konsol, gelap sikit lah kawasan ni. Gelap sikit lah dalam kereta ni kan, sebab kita pun dah gelap sikit kan. Okay. So jadi okey. Jadi kita tunggulah kejap lagi. Abang kita dengan keluarga akan sampai untuk ambil kereta ni. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Yeah. Okey. So Tuan Sabri kita dah ambil kereta dah. Tengah siap-siap nak ambil kereta. Okey. Tarik. Dia auto. Okey, dah release. Okey, assalamualaikum. Alright. Selesai satu delivery. Hai. Alright, settle delivery. Settle delivery hari ni. Ni customer Abang K ni, Tuan Sabri ni, dia bagi satu gift lah. Dia bagi pula buah tangan. Kejap kita buka . Besar pula. Besar pula kotak ni. Kita buka ni. Terima kasih. Ada ampau. Terima kasih. Terima kasih kak dengan Abang Sabri. Ada biskut. Terima kasih. Ni blanket. Terima kasih. Nampak tak? Best tak? Walaupun kita jual kereta dengan kita baik dengan orang, kita bagi servis yang terbaik, so customer pun hargai kita dengan bagi hadiah kat kita. Alright, terima kasih. Terima kasih kepada Tuan Sabri sekeluarga. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Thank you.